Penduduk di Ukong Medamit dan kawasan sekitar diminta berwaspada dengan kenaikan aras air di lembangan sungai berdekatan yang boleh menyebabkan terjadinya banjir. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Limbang Clarence D. Primus Tiandun berkata, setakat ini pihaknya telah melakukan pemantauan berterusan di kawasan-kawasan berisiko pada masa sama menasihati penduduk terlibat supaya mengambil langkah berjaga-jaga. Jelasnya, setakat ini belum ada pusat pemindahan sementara dibuka di Limbang walaupun ada sesetengah kawasan dinaiki air banjir. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM ketika diminta mengulas persiapan menghadapi banjir di Limbang. Data sesawang Jabatan Pengaliran dan Saliran Sarawak setakat pukul 7.30 malam ini mendapati aras air sungai Stesen Ukong mencatatkan pada 6.09 meter melepasi status amaran 6.0 meter. Seorang murid sekolah